Okay, hari ni cikgu nak share dengan you all. Okay, tabiat bagi orang yang berjaya ni macam mana. Okay, so kebiasaannya lah kalau orang yang berjaya ni, okay, tabiat dia suka sangat membaca. Okay, sebab bagi diorang, okay, knowledge tu adalah improvement untuk diorang lah. Okay, tak kisahlah diorang membaca dari segi macam kadang-kadang zaman sekarang kan, YouTube ke, ataupun kat Google ke, ataupun dekat buku ke kan. So, diorang rasa macam upgrade ilmu lah. Yang kedua, diorang akan rasa untuk tidak membuang masa. So, masa tu diorang memang betul-betul firm lah. Okay, memang terbaik lah kalau orang yang nak berjaya ni, dia akan firmkan masa tu. Dan yang ketiga, of course, dia akan belajar daripada orang yang dia boleh kagum ataupun orang yang dah berjaya, sebab dia tak nak waste time. Okay, so kalau siapa-siapa yang nak tahu mengenai cara orang-orang yang berjaya, boleh rajin-rajin cebi. Bye.